Bersempena penganjuran Karnival Jom Heboh KJH di Anjung Floria Presiden 4 Putrajaya, The New Straits Times Press Malaysia Berhad NSTP menawarkan pelbagai aktiviti menarik dan barangan istimewa pada harga berpatutan. NSTP yang mewakili cabang percetakan Media Prima Berhad menampilkan tiga akhbar keluarannya, iaitu New Straits Times NST, Berita Harian BH dan Harian Metro HM. Dalam acara bermula 8.30 pagi hingga lewat malam, pelbagai aktiviti menarik dan hadiah istimewa disediakan kepada pengunjung bertuah yang turut serta dengan hanya RM10. Lebih istimewa, beg cenderahati juga diberikan kepada pengunjung yang mengandungi tiga edisi cetakan akhbar dan pelbagai barangan yang secara kolektif bernilai lebih daripada RM50. Sesi pelancaran kemah NSTP itu disempurnakan Ketua Pegawai Eksekutif NSTP, Mustafa Kamil Muhammad Janor. Turut hadir pengarang kumpulan BH, Dato' Ahmad Zaini Kamaruzaman, pengarang kumpulan NST Ahmad Lokman Mansur, pengarang eksekutif kandungan HM Muhammad Safar Ahmad dan pengarang eksekutif pengeluaran HM Yusri Abdul Malik. Ahmad Zaini berkata ini adalah penyertaan pertama NSTP dalam KJH di Putrajaya, ibu kota pentadbiran Malaysia, dan ia akan menjadi hujung minggu yang istimewa untuk orang ramai mengenali NSTP lebih dekat. Tetapi untuk boost NSTP, kita ada produk kita New Straits Time, Berita Harian dan juga Harian Metro. Okay, kenapa mereka perlu datang? Ini adalah masa yang terbaik untuk orang ramai di luar sana mengenali lebih dekat produk-produk kita di bawah NSTP. Yang saya sebutkan tadi, kita ada tiga akhbar dan ketiga-tiga akhbar ini juga ada platform digital online ataupun e-paper. E-paper yang boleh kita baik orang ramai membaca di dalam handphone, di dalam tab, di dalam menerusi desktop, di komputer desktop, dan maklumat-maklumat yang kita sampaikan itu akan membantu rakyat, orang ramai untuk mendapatkan maklumat. Dan yang paling penting sekali ialah berita yang tepat, bukannya berita palsu.